Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua pelajar SRT tingkatan 5 Apa khabar kamu semua pada hari ini? Cikgu harap kamu semua sehat sejahtera bersama keluarga Hari ini cikgu akan masuk tajuk baru iaitu Hidangan Roti dan Masakan Beris Kamu semua boleh merujuk buku teks muka surat 236 Baik Roti dan masakan beris adalah adunan daripada gandum, yeast, garam dan air serta bahan tambahan seperti gula, lemak dan cecair seperti susu dan telur. Roti dan masakan beris ini akan melalui proses fermentasi bagi memastikan dough atau batter yang dihasilkan kembang dan ringan sebelum melalui proses masakan. Hari ini kita akan kenal pasti beberapa jenis roti dan juga masakan beris. Roti boleh diklasifikasikan mengikut jenis dan kumpulan berdasarkan beberapa perkara. iaitu pertama tahap penghidratannya, yang kedua kandungan lemak yang kita gunakan sama ada tinggi atau rendah. Kaedah penyediaan doh dan juga penggunaan yeast. Setiap klasifikasi roti dapat menghasilkan pelbagai jenis roti dan masakan beris. Seperti roti putih, roti kismis, bun, donat dan juga roti nan. Baik, kita lihat klasifikasi roti. Ada lima jenis klasifikasi roti. Pertama adalah roti manis. Roti manis adalah sejenis roti yang mempunyai rasa manis yang menonjol serta mempunyai tekstur lembut dengan isian atau tanpa isian. Contohnya kita boleh membuat roti berinti kelapa. Roti manis termasuk dalam kategori rich dough iaitu adunan mempunyai kadar gula dan lemak yang tinggi dan melebihi 10%. Seterusnya adalah roti putih. Roti putih adalah sejenis roti yang memiliki warna putih dengan kandungan gula dan lemak di bawah 10% dan tekstur empuk. Seterusnya roti continental. Apa itu roti continental? Roti continental atau country bread boleh diperbuat dengan gula atau tanpa gula dan lemak di dalamnya. Roti ini berasal dari negara-negara Eropah yang diperbuat daripada tepung, yis, garam dan air. Contohnya French bread, roll, cobb dan Vienna. Roti ini juga kita boleh kenali dengan istilah crusty bread kerana tekstur kulit rotinya yang keras dan garing. Lihat beberapa contoh. Cobalt bread, wena bread. Kita boleh lihat pada permukaan roti keras dan garing. Baik, yang keempat adalah rye bread. Rye bread merupakan roti bertekstur keras yang diperbuat daripada tepung rye. Baik, lihat contoh tepung rye. Okay, adunan akan melalui proses fermentasi yang sangat panjang iaitu antara 12 hingga 24 jam. Roti ini juga akan berasa masam kerana ditambah dengan cuka makanan dan istilahnya dikenali sebagai sourdough. Okey, yang kelima adalah whole wheat atau grain bread. Whole wheat atau tepung gandum lengkap adalah roti yang diperbuat daripada biji gandum yang dikisar atau dari campuran biji-biji yang lain seperti oat, bali dan biji bunga matahari. Baik, kita lihat pula masakan beris. Masakan beris boleh dihasilkan melalui dough dan juga batter. Terdapat banyak bahan campuran seperti buah-buahan campuran, perisa buah-buahan, coklat dan perwarna makanan. Contohnya, wafer, pancake, kuih apam kukus. Baik, kita lihat topik prosedur penyimpanan roti dan masakan beris pula. Apa tujuan kita menyimpan roti dan masakan beris di dalam bekas sesuai? Baik, roti yang disimpan dalam bekas yang sesuai akan kekal lembut, tahan lebih lama dan kita dapat mengelakkan roti tersebut daripada haiwan dan serangga perosak seperti semut. Jika kita tidak menyimpan dalam bekas yang sesuai, roti tidak akan tahan lama dan akan cepat mengeras. Baik, kita lihat prosedur pertama, kita boleh menggunakan pembungkus roti. Apakah tujuannya? Kita menggunakan pembungkus roti. Biasanya pembungkus plastik, ianya dapat membantu mengekalkan kesegaran, kelembutan dan kelembapan roti. Baik, bagaimana caranya? Pastikan plastik plastik pembungkus diikat atau ditutup rapi kembali seperti asal selepas pembungkus telah dibuka. Pastikan tiada kandungan udara berlebihan dalam plastik pembungkus semasa menyimpan semula roti. Okey, ini ialah contoh pembungkus roti yang kita ikat semula setelah menggunakan roti yang dan ada lebihan roti. Baik, cara yang kedua ialah menggunakan bekas kedap udara. Simpan lebihan roti atau masakkan beris dalam bekas kedap udara selepas bungkusan asal dibuka supaya rasanya kekal segar. Roti perlu disimpan berasingan daripada bahan makanan yang lain bagi mengelakkan roti menyerap bau dan rasa daripada makanan lain. Contohnya seperti bawang. Baik ini contoh bekas kedap udara. Baik, yang ketiga adalah Membekukan roti dan masakkan berhis. Tujuannya untuk mengelakkan daripada berkulat pada permukaan roti dan masakan berhis. Roti boleh dibekukan dalam peti sejuk beku selepas dimasukkan ke dalam beg plastik atau bekas kedap udara. Biasanya roti akan dapat bertahan antara 3 hingga 4 bulan. Namun jika disimpan terlalu lama akan terjadi perubahan kepada kualiti dan masakan beris. Baik, kita lihat contoh soalan. Rajah 1 menunjukkan satu contoh makanan. Berdasarkan rajah 1, nyatakan cara yang betul menyimpan makanan itu untuk mengekalkan kesegaran, kelembutan dan kelembapan. Baik, Cik Gunda, kamu menjawab soalan ini seperti yang kita telah bincangkan tadi. Baik, contoh yang kedua adalah nyatakan lima klasifikasi roti dan masakan beris. Baik, kita telah membincangkan tadi lima jenis klasifikasi roti. Cikgu harap kamu dapat menjawab soalan ini. Baik, kita akan berhenti di sini dan akan disambung pada kelas yang akan datang untuk subtopik yang lain. Setakat ini saja pembincangan kita pada hari ini. Cikgu harap kamu duduk di rumah dan mengulang kaji. Sekian.